Taja utama 13 September, pertandingan tiga penjuru untuk pelan raya kecil Pengkalan Kubur. Dan juga Pakistan mahu jalin kerjasama dengan tabung haji bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan kepada jemaahnya. Pelan raya kecil Dun N01 Pengkalan Kubur di Kelantan bukan dua tetapi tiga calon menawarkan diri bertanding. Dua calon memang dijangka, calon Barisan Nasional BN Mat Razi Mat Ail dan calon PAS Wan Rosdi Wan Ibrahim. Sebelum tempoh pencalonan tamat, seorang lagi anak tempatan Izzat Bukhari Ismail Bukhari menyerahkan borang pencalonan selaku calon bebas. Terima kasih rakan Sugas Nur Afiz Azmi di Sri Pentas. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini masih lagi berada di pusat penamaan calon iaitu di Pejabat Tanah dan Jajahan Tumpat. Dan baru saja selesai sebentar tadi adalah proses penamaan calon.